Apa sebenarnya yang berlaku di Melalap? Adakah sentimen berpindah parti masih menjadi dosa politik yang tidak boleh dimaafkan atau rakyat sebenarnya lebih matang dan menilai calon berdasarkan keupayaan bukan bendera? Hari ini kita melihat satu fenomena menarik Datuk Jamawi Jaafar yang pernah keluar masuk beberapa platform politik kini tampil sebagai calon PHPKR dan apa yang mengejutkan sokongannya dikatakan tidak meredum, malah semakin kuat. Bagaimana ini boleh berlaku? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan. Tuan-tuan dan puan-puan, di Melalap sebuah kawasan luar bandar dalam Parlimen Tenom. Politik bukan sekadar tagline parti atau warna bendera. Ia jauh lebih personal. Ia tentang siapa yang turun ke kampung, siapa yang mereka kenal, siapa yang mereka rasa benar-benar bekerja. Dan apabila Jamawi sendiri menyebut bahawa ramai penduduk kampung bertanya siapa presiden parti yang beliau wakili Lalu mereka terus menyebut nama Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri yang masukkan duit dalam kad pengenalan melalui program Sumbangan Asas Rahma. Ini menggambarkan satu hal penting, sentimen ekonomi lebih kuat daripada sentimen lompat parti. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dan ketika Perdana Menteri sendiri turun ke Tenom, walaupun sekejap, ia memberi satu signal politik yang kuat dalam kawasan seperti melalap, kunjungan pemimpin pusat bukan sekadar simbol. Ia diterjemahkan sebagai potensi peruntukan, perhatian dan hubungan lebih mudah dengan Putrajaya. Secara tidak langsung, ia memberi jamawi satu modal besar yang sangat besar. Tuan-tuan dan puan-puan, -tuan, menarik juga bila jamawi memuji kerjasama antara PH, GRS dan BN di Melalap dalam banyak kawasan lain gabungan ini masih kelihatan longgar dan misteri tetapi di Melalap katanya penyelarasan berjalan dengan cukup kemas GRS Sokong BN Sokong ini adalah situasi politik yang jarang berlaku di mana tiga blok besar yang pernah berpecah kini bekerjasama memenangkan satu individu dan di sini persoalan besar timbul Adakah kerjasama pelik tetapi solid ini akan membantu Jamawi mengekalkan mood positif rakyat atau ia membuka ruang kepada kritikan bahwa beliau hanya bergantung pada payung besar untuk menang? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, melalap kali ini menyaksikan 8 penjuru dengan calon daripada bebas, KDM, Star, Warisan, APKO dan Peace. perpecahan undi bukan lagi teori, ya reality. Dan dalam keadaan undi parti lawan terpecah-pecah, seorang calon yang dikenali masyarakat tempatan memang berpotensi melonjak ke hadapan. Tetapi di sebalik semua ini, persoalan utama tetap berlegar, adakah mengundi melalap benar-benar sudah merupakan sejarah lompat parti? atau mereka sekadar memilih calon yang paling realistik untuk membawa suara mereka ke Putrajaya? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, inilah dinamika yang membuatkan melalap menjadi antara kerusi paling menarik untuk diperhati dalam PRN kali ini. Akhirnya, segalanya akan ditentukan pada 29 November bila lebih 21 ribu pengundi melalap membuat keputusan di peti undi yang pasti Keputusan itu bukan sekadar penilaian terhadap Jamawi, tetapi cerminan politik luar bandar Sabah, pragmatis, realistik, dan sangat dipengaruhi hubungan pribadi antara rakyat dan calon. Jadi, adakah Jamawi benar-benar kebal daripada isu lompat parti atau sokongan hari ini cuma gelombang sementara? Arena rakyat, tinggalkan persoalan ini kepada Anda. Apa pandangan Anda? Tinggalkan komen Anda di bawah. Terima kasih karena setia bersama Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan.